Kerajaan perlu lebih berhati-hati dan merangka pelan khusus sebelum sesi persekolahan dibuka semula, termasuk membenarkan pelajar kelas peperiksaan kembali ke sekolah lebih awal. Presiden Persatuan Pakar Perubatan Kesihatan Awam Malaysia, Datuk Dr. Zainal Arifin Omar berkata, apa yang penting adalah memastikan sekurang-kurangnya kumpulan pelajar berkenaan dan para guru divaksinasi terlebih dahulu. Itu boleh dilakukan sekiranya bekalan vaksin mencukupi dan mekanisme pemberian vaksinasi yang lebih cepat dapat dilaksanakan. Kami pun telah banyak kali perbincangan antara kumpulan-kumpulan ya, dan kita rasa sekali ini kita mesti buat dengan betul dan tidak mengatakan buka tutup buka tutup. Jadi yang mesti kita buat ialah kita rancang betul-betul. Pertama, okey, kumpulan mana yang kita akan beri dulu. Yang kedua, apa langkah kita? Langkah yang utama yang kita mesti buat ialah satu, pemberian vaksin. Yang kedua ialah pematuhan SOP. Jadi SOP itu kita mesti pantau betul-betul. Kita mesti ada mekanisme bagaimana untuk memastikan warga pendidik, warga sekolah dan juga parent yang menghantar ke sekolah itu supaya mereka betul-betul memastikan. Mengulas lanjut, Dr. Zainal Arifin mengakui bahawa SOP di peringkat persekolahan perlu lebih ketat. Langkah tersebut antaranya menjalankan ujian saringan kepada mereka yang mempunyai gejala COVID-19. Yang kedua, mesti juga kita perketatkan sesiapa yang ada history daripada kluster, daripada kawasan kes dan sebagainya supaya ini kita hadkan kedatangan mereka ke sekolah. Dan yang ketiga ialah itu yang kita katakan di CJ vaksinasi lah. Maknanya, jadi kita kena tiga perkara ni mesti kita buat. Kalau tidak, nanti kita akan panik dan kita akan tutup balik. Terdahulu, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mencadangkan kepada Majlis Keselamatan Negara MKN supaya pelajar kelas peperiksaan dibenarkan kembali ke sekolah lebih awal daripada fasa ketiga Pelan Pemulihan Negara. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Razie Jidin berkata, bagi menyokong permohonan itu, KPM juga memohon kepada Jawatankuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 atau JKJAV supaya pemberian vaksin kepada guru dan pelajar kategori itu juga dipercepatkan.